Agung guys, yang mana peminat-peminat VF3i yang masih tanya-tanya lagi, kalau beli post car ataupun beli balik pasangan diri pun, barang memang function semua siap. Tak larat nak ulang dah kat hangpa. Tanya dia, betul aku ada cucuk komputer tak? Aku buat kalau kotak pasangan terang. Okey, demo kali boleh kat hangpa. On switch mode 1. Okey, start. Mesti hidup. Okey, tengok. Timing. Tekan nombor 2. Timing kuda semua siap. Nombor 3. Okey, kat. Bising. Okey, mode ni tak payah demo lah. Sebab apa hampa pun tahu dah ECU power unit ni macam mana. The only ECU yang ada mat semua siap, tak gaduh pening. PMP, motor standard. Standard bermaksud jangan tukar throttle body, tukar injector. Kalau cakap tukar exhaust boleh pakai PMP. Kalau tukar throttle body, map kena buat lain. Faham tak? Ya. Kalau standard mesti tune ya, pakai terus ya. Bukan baru ni jual, aku jual dah beribu keping dah. Macam hang sebab dulu pakai ECU apa? Tune tak? Ah, lah kali macam cari P4 kau betul tak? Ah.